إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه شؤون الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين: وخرج بإجارة العين إجارة الذمة فيصح فيها التأجيل، كألزمت ذمتك الحمل إلى مكة أول شهر كذا، لأن الدين يقبل التأجيل كما في السلم كما في السلم واستئناف البيان. نبدأ مولا كالي سمولا. وخرج dan keluarlah بإجارة العين. دلو تو dia kata dulu ijaratul ain dulu muka surat mana tu ada wa kharaja dan keluarlah bi ijarat lain ai bi kau bi qaulil musannif bi ijarat lain ai bi qaulil musannif ijaratil aini ai bi qaulil musannif ijaratil ain ai fi qaulil musannif ai fi qaulil musannif wa ayat tasila syuru' fi istifa'i al-manfaati bil 'aqdi fi ijaratil 'ain fi ijaratil 'ain. Ha tu keluarnya keluar dengan kata musannih pada katanya tu fi qaulil musannih pada kata musannih wa ayat tasla syuru fi istifa'il manfa' bil 'aqdi fi ijaratil 'ain tu. Ha keluar apa tu? Mana tak masuk dalam kata ijaratil 'ain sewakan akad ing keluar apa? Ijaratul zimmah. Oleh sewakan akan zimmah. Orang panggil sewakan sesuatu di dalam zimmah. Sewakan sesuatu di dalam zimmah. Az-zimmati ay zimmati al-mu'jir. Az-zimmah ay zimmati al-mu'jir. Ini tak masuklah dari katanya ijaratul ain. Bezobek tu. Kalau ijaratul ain ni maknanya kita sewa betul-betul. Sewa rumah ke. Sewa kuda ke. Sewa betul-betul. Bukan kata ia bawa kita tak. Di mana kita. Adapun ijaratul zimmah ni. Maknanya kita tu pergi duduk. Dia pun bawa kita pergi. Sebab kita katanya kita tu pergi duduk kereta dia. Ni supaya anak kereta, kereta nama tu. Nak kereta nama. Taksi ke. Itu orang panggil namanya ijaratul zimmah. Kalau kita sewa betul-betul kereta dia ni. Tua tak ada. Kita sewa J ke 2J. Itu namanya ijaratu al-ain. Tak ada beza dah. Kalau ijaratu al-zimah ni. Maknanya tuwe tu tolong bawa wik kita. Tolong hatta kita tu pergi. Pergi kepada satu tempat. Ha, tu orang panggil zimah. Di dalam tanggungnya bagi mu'jir. Ha, tu dia. Hal ni tak masuklah dalam kata ijaratu al-ain. Dalam qawluhu wa kharaja bi ijaratil ain ay al mazkurati fi qawlihi wa ay yattasil asyuru' fi istifa'i al manfa'ah bil 'aqdi fi ijaratil ain hayo ada dalil tak masuklah. Ha bila gitu gak tak pemeklah tak pemek kharaja bila tak masuk gak maknanya sahlah kita takjil macam mana kita ya sebab dulu ijaratil ain nak takjil tak boleh pada istifa'i al manfaati nak takjil tak boleh. Maknanya akak kita nak akak sewa kereta kita
kita kita sewa kereta orang lain untuk kita bawa. Nah, kita nak akar nanti tu katanya nanti demo ini kena guna esok. Nah, itu dia. Hak tu tak boleh. Kalau sewa ain tak boleh nak takjil. Nak nak tunggu, nak nanti-nanti tak boleh. Adapun sewa apa dia sewa azimah tak boleh. Takjil pun tak apa. Itu mana keluar. Nah, namanya keluar. Tak pernah lah, tak pernah pada tak ada je. Maka tak pernah tak buat apa reti dah. Nah, sebab dia keluar tu tu. Nah, kita. Sabit tu orang panggil pun tak pernah. Pun yang jatuh daripada jumlah maklum. Al-fa'u al-waqi'atu ba'da jumlah dan maklumat min maqablah. Nah, gitu. Fayasihu fiha maqassah lah. Fiha padanya ijaratul zim. Sah apa tu? At-ta'jilu oleh ta'jil. Oleh ta'khir dan tangguh. Ta'jil dan tangguh tu ai ada sikit lah. Ta'khir dan tangguh tu ai fi istifa'i al-manfaati. Ai fi istifa'i al-manfaati pada musempurnakan akan manfaat itu boleh kita takhirkan. Mu'jil tu dia nak takhir boleh. Kalau tak nak takhir, ha tu tak ada masalah lah. Tapi orang yang katanya boleh takhir. Akad dah, tapi awak nanti hunul pahada ni. Ha mana gitu. Ha ni tak apa di situ. Awak nanti naik esok ah. Akad dah sewa tu. Kata kita berjanji sebab kita kata kita nak sewa kereta dia. Kita nak naik kereta dia tapi kita akad sewa dah. Esok lagi nak naik. Ha tak apa boleh situ. Kalau sewa rumah tak boleh. Kita akad learning. Tu dia kata, esok awak boleh duduk. Tak boleh lagi tu, tak sah. Tu ada beza deh, ada beza di situ. Tu dia. Ada pun zimuh tak apa. Tengok dalai kata, qauluhu fayasihu fiha at-ta'jil tu wa yustaratu kama madharah. Dan disyaratkan kama madharah seperti bagai. Kata yustaratu kama madharah tu. Tak lalu sebut. Seperti bagai, ma'ai minal istirahat. Ya madza ay madza zikruhu telah lalulah oleh disebutkan dia kemal dulu. Siapa dia yustaratu tu? Qabdu al ujrati fil majlis. Tu dah. Ha di syarat tu akan qobakan akan ujrah. Qobakan akan pengupah. Menerimakan dengan tangi. Tu makna qabdu. Menerimakan dengan tangi akan pengupah. Ha menerima tu gantung pada qabdu. Fil majlisi di dalam majlis. Itu disyaratkan apabila tak apa dia ijarah tu azim. Maknanya apabila kita naik kereta, kita sewa kereta orang. Itu tu wajib kena bayar lalu duit. Wajib kena bayar lalu. Kena kutip duit lalu. Ha tu makna gitu, baik cara mudah. Tu makna qobak akan ujrah di dalam majlis lalu. Orang panggil tak boleh kita bayar lepas pada ni, tak boleh lagu tu. Kena bayar lalu. Gitu deh habis itu. Ha kamu malas seperti bagainya tu lalu lah Yuma. Tu dia lalu tu. Ada mana hati lo? Tu dia. Telah lalu tu ai fi qawlihi lalu tu mamadha tu ai fi qawlihi bi khilafi ijaratiz zimmu ai bi khilafi bi qawlihi bi khilafi ijaratiz zimmu dengan katanya kata al muhashi tu tu dalam hak dalam tu dalam qawluhu dalam qawluhu wa ayyatasil asyru tu situ tu bawah tu bi khilafi ijaratiz zimmu kama sayati fi syarhi. Situ tempat dia lalu dah dulu. Untuk kama madha tu deh kama madha ai fi qaulil muhashi bi khilafi ijazati zimmah kama sayati. Tu dalam qauluhu wa ayyatasil syuru' tu dalam hasya. Tu dalam hasya. Tu kama madha. Tu dia. Habis. Wala tasihu al hawalatu. Wala tasihu al-hawalatu biha. Dan tidak sahlah oleh akad hawalah. Biha dengan dia bil ujrati tak boleh. Tak sah lagu tu. Lagu mana? Al-hawalatu biha. Kita kena kepada mustajir.
yang ialah kena kepada al-muhil, jaga. Ya hawalah ni dia ada. Ya rukun dia ada ke apa? Al-muhil, muhtal, dan juganya muhalu alaih. Dan juga muhalumbih. Muhalumbih ni kena kepada hutih. Dan yang muhalumbih kena kepada hutih. Ya asariyanya, muhil dan muhtal dan muhalu alaih ni asariyanya. Apa dia? Kita tu. Nah, lekah hutan muhtal. Kita lekah hutan muhtal. Dan muhala alaih tu. Dia lekah hutan kita yang ialah muhil tu. Lalu tu kita akan ihwalah. Dengan muhtal. Hei muhtal, aku akan ihwalah ke dikau. Di atas seorang Zaid itu. Dengan harganya 50. Bilalah bilalah muhtal, dia akan ihwalah dengan kita ketika itu. Nah, ketika itu hak kita lekat hutan, hak kita yang ialah muhil tu lekat hutan muhtal. Muhtal ni mesti ia kena mik duit dengan muhala alai. Nah, tu orang panggil pindah ke hutan nama dia. Sah hukum. Tapi nasbah kepada mustajid tak sah. Lagi mana rupa? Rupanya kita kena kepada muhil. Yang ialah kena kepada al-mustajid yang tupe keto sore tu. Nah, yang tupe keto sore. Kemana sore yang bawa keto tu? Orang panggil toke lah. Sama ada dia bawa atau orang lain bawa. Toke ni namanya... namanya muhtal. Toke namanya muhtal, ia ialah mukjir. Nak you mudah nampak tengok tak? Toke ni anak koli dia bawa lah. Lalu tu kita akad hutih dengan anak koli dia. Hei muhtal, aku akad hewalah akan dikau. Nah, dengan utai pengupah ni. Dengan utai pengupah ini. Di atas. Dah, orang panggil akad ihwalah akan nikau dengan hutang pengupah ini. Sekadar tu. Nah. Lagu mana? Pin hutang. Jadi hak pengupah, hak kita tak ada bayar lagi tu. Kita kira katanya hak hutang muhtalu alai kepada kita dulu. Kira hak tu, hak dulu. Nah, tu orang panggil pin hutang apa ni? Nah, namanya pin hotel. Toke ia lekat hotel 50. Apa tak? Kita lekat kita ni baru nak lekat hotel 50 dengan sahabat. Hotel ni yang ialah kena kepada harga pengupah tu. Harga pengupah untuk nak buat orang panggil nak upah. Nak orang panggil harga sewa kereta dia tu. Lalu tu kita kata toke. Hei toke. Hak pengupah, hak aku nak kereta awak tu. Dikira katanya duit hotel dulu. Hak awak hutang aku dulu. Tu cara mudah. Orang panggil akad hawalah. Hal ni tak sah lagu tu. Tak sah lagu tu. Tu mana al-hawa, al-hawalah tu biha. Habis itu. Kita pergi yang kedua pula. Wala alaiha. Tu lain-lain tu. Jaga tu. Wala, ay wala tasihu al-hawalah tu alaiha. Dan tidak sah juga al-hawalah tu alaiha di atasnya. Di atas. Al-ujrati tak sah juga. Lagu mana rupa? Rupanya kita muhil. Kita muhil. Rupa lebih kurang tadi tu. Kita muhil. Dan kita muhil. Dan mustahil apa dia tuwe kereta tu. Anak koli dia ke. Okay? Nah, kita tak lah. Orang panggil toke lah. Toke ni kena kepada apa dia muhtal. Dan seorang yang ketiga tu dia kena kepada muhalal. Lalu tu kita sebagai mustajid yang ialah kena kepada muhil tu, kita akad hiwalah dengan toke kita. Kita kata kenal harga pengupah 50, tapi hak kita lekat apa hak sah kita tu lekat hotel 50 kita tu, dia tak bayar lagi. Lalu tu kita akad hiwalah. Kata-kata kita kata kenal kita kata, muhtal, saya akan ahwalah akan dikau dengan pengupah ni 50 ni
di atas muhalu alaih, di atas seorang kawan aku. Maknanya bilalah engkau ni ning, dan pengupah engkau ni, hak aku nak apa dia, pengupah harga kereta engkau ini, engkau pergi ambil lah duit itu kepada kawan aku yang nama Abdullah. Sebab kawan aku pun lekat hotel 50. Pengupah awak tu 50 juga. Awak pergi di demo tu, di kawan aku 50. Dia orang panggil akad hewalah. Walaupun reda sekalipun, walaupun reda sekalipun, apa dia, mujir yang ialah kena kepada muhtal, tak sah lagu tu. Itu makna gitu. Tu orang panggil, wala tasihu al-hawalatu aliha. Itu makna gitu dah. Habis itu. Karak si Malis Salam, banding lah ni. Wa naziru ujrati, wa naziru al-ujrati fi ijarati zimmah. Fi ijarati zimmah tu, karaksi asalami, seperti kepala karaksi Malis Salam, seperti kepala modah, kepala bagi harta akad saleh. Orang panggil duit hak akad saleh tu. Supo tu ada apa? Fi adami sihati al-hawalah biha wala alaiha. Itu dia habis. Fa'in bakiya ba'duha, maka jika tinggal lagi, jika terkekal oleh tinggal lagi daripadanya, al-ujrati, yawi tak habis dah, yawi setengah saja, kobak setengah saja pengupah tu. Dia naik kereta kita, atau kita naik kereta kawan kita, naik kereta untuk nak sewa kereta dia. Khabar dia bayar setengah dah, tak ada bayar semua. Tu mana baki yang bak duha. Lam yasiha, nasya tidak sah lah ya takjil. Tak sah takjil. Tak sah takhir. Nasya tidak sah lah iyo ya al-mazkur min ijarati azimuh. Tak sah. Akak saya tak sah. Inilah dah. Nasya tidak sah lah iyo ya al-mazkur min ijarati azimuh. Tak sah lah gitu. Ya tak sah. Habis itu. Ka'alzamtu zimmataka. Kah ni misal bagi ijaratul zimmah. Aika qawli al-musta'jir. Situ tu, dah minyak jaga. Aika qawli al-musta'jir. Lil-mu'jir. Seperti katalah musta'jir bagi mu'jir. Dia kata kena. Kata tu, fi akdi al-ijarah. Ai fi aqdi al-ijarati. Katakanlah, ka'alzamtu zimmataka. Mempelazimlah oleh aku ni kena kepada mustajir. Zimmataka akan zimmu akau. Kah tu kena kepada mujir. Mempelazimlah oleh aku, mempewajiblah oleh aku akan zimmu akau itu alhamla ila Makkah. Alhamla maf'ul bagi alzamtu. Akan menanggung ila Makkah. Alhamla ay hamlaka. Akan menanggunglah oleh engkau itu. Yang ni akan aku tu. Mana alhamla ay hamla ay hamlaka iyaya. Masalah. Dia dia. Akan menanggunglah oleh engkau. Akan aku tu. Masalah lah. Kalau bukan aku tak apalah. Gitu. Menanggung tu dan membawa tu. Ila Makkah, kepada Mekah. Kepada Mekah. Orang panggil, dia muncul bawa lah. Kita naik kereta, naik belakang. Dia bawa kereta tu. Tu dia. Tu orang panggil, ijarah tu azimuh. Kalau kita sewa kereta selalu dah. Kita bawa kereta dia. Kita sewa dia ni, kereta dia ni. Orang panggil, ijarah tu al-ain. Kalau lah kita tupai kereta dia, ia bawa. Kita tupai kereta dia. Kita tupai kereta kuda dia, ia bawa. Itu orang panggil ijaratul azimah. Gitu dah, habis itu. Bila tu? Alzamtu tu. Kata. Tak lupa dia kata alzamtu. Awal syahri kazah. Pada awal bulan, pergi. Awal bulan. Boleh Muharram ke atau Safar ke. Sekarang, tapi sekarang lah ni baru boleh Zulqa'dah baru. Tapi boleh Muharram ni.
tahun baru ni ni di awal-awal bulan, engkau tu lazimlah akan menanggung akad aku dan pergi kepada Mekah. Tu dia akad lah boleh. Dia akad lah boleh, tak apa di situ. Sebab takjil tak apa. Nasbah kepada ijaratul zimmah tak apa. Adapun kalau nasbah kepada ijaratul ain, akad sewa tapi tak bagi duduk lagi. Tak boleh, tak sah. Apa lagu nak lagu mana nak wisah? Siapa pergi dulu? Agak katanya selesai lah kau dah. Ha, tak apa, akad boleh duduk lalu. Walaupun tak boleh duduk lagi pun. Kalau dia nak duduk boleh dah. Adapun kalau akad sewa sekarang tak boleh duduk lagi, tak boleh akad, tak sah. Itu beza. Ada pun bak masalah ijaratu azimah. Atau tak apa situ. Walaupun tak ada naik lagi. Esok lagi nak naik. Sebulan lagi nak naik. Tak apa. Ha, ada beza dah di situ. Ha, dan lagi pula duit kena bayar lalu. Ijaratu azimah duit kena bayar lalu. Ada pun ijaratu al-ain. Itu tak wajib bayar lagi. Itu beza dah situ. Supongnya ijaratu azimah ni. Ya kiyah supo dengan. Dengan saleh lah, dua saleh sama juga. Tu dia. Tengok dalam sikit. Qauluhu alzamtu zimmataka alhamla ila Makkah tu ai alzamtu zimmataka alhajja anni masaleh. Tak apa kata? Atau ada kata alzamtu. Tawanya seperti katanya mustajib kata nak alzam tu memperlazim lah aku akan zimmah engkau tu tu akan tanggungnya engkau ilahi mukjiz tu tu ha tanggung tu al hajja anni akan buat haji anni rati daripada aku maknanya kita upah kita sebagai mustajil kita sewa dia sebagai buat haji tu tu rati kita. Ha tu makna gitu. Ha kata al-hajjah ni masalah lah maf'u bagi fi'il mahdhuf. Ai umassilu laka bihi masalah. Buat misal ai umassilu laka bihi masalah. Gantung pada al-hajjah tu. Buat misal lah oleh aku laka bagi engkau bihi dengan dia bil haji masalah lah. Begitu. Wa misalu ijaratul ain. Tadi misal tu misal tu ijarati azimuh ini misalu ijarati al-ain ayyakula bahu berkatalah iya al-mustajir ya kata kena istajartu minka hazihi ad-dabbah bidinarin masalah jelas tu tu dia. Kena tak masuk lah. Cuma di sini yahzah lah ni. Maknanya sewa lah oleh aku. Minka daripada engkau. He mujid. Hazih dabah. Akan ini binatang dia tu. Bidinarin dengan harganya satu dinar. Masalah. Kata dinar tu masalah. Yakni. Dengan masuk. Dengan masanya. Seminggu. Atawanya dalam masa seminggu atau dalam masa sebulan. Hazah tu. Ya kena buah juga tu. Masa dia sebab lepas dulu. Kena tayangkan masa dia sebulan ke sewa. Dua bulan ke. Sehari ke. Dua bulan lepas je ke. Itu ijazah tu lain. Itu misal dia lah situ tu. Oh ya atas semata-mata misal. Habis. Sebab gapo tu. Boleh katanya. Yasihu at-ta'jir. Yasihu fiha at-ta'jid. Ha, sebab ilak pada yasihu. Li'anna dayna. Kerana bahawasanya day. Hutai-hutai tu. Dia dia. Yaqbalu at-ta'jilah. Sabit tu soh. Soh tanggung. Orang panggil soh takhir kan. Tangguh kan. Nanti esok ke. Ha, sebab apa? Li'anna dayna. Kerana bahawasanya hutai tu. Ya kabalu. Ialah menerima lah ia ya dainu. At-ta'jilah. Akan tangguh. Ia menerima akan tangguh. Hutai-hutai tu. Itu dia. Tangguh kat mana? Jadi seolah katanya. Seolah katanya. Hutai ni ada pada mukjir. Seolah katanya mujid dia lekat hutai. Maka hutai tu ia boleh menerima ke tangan. Nampak tak? Hutai
Ya pun dia mau kata aku tak. Boleh, tak masalah. Walaupun sudah bayar dah sekalipun. Nanti bayar esok, lusa. Ha, duit tak ada lagi. Ha, tu. Boleh, tak ada masalah. Ha, sabit itulah boleh takjil. Kita nak tanggungkan. Ha, nanti esok ke tu. Ha, nak nak muak dia. Lusa ke nak muak bagi tu tu. Ha, tu boleh. Ha, sebab hotel je pun dia mau kata tanggung. Ha, gitu lah. Ilak dia lah gitu. Ha, kata kata ia kebala takjil ni kama fi salam lah nak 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 apa dia nak nak takmim lah agak bukan nak takmim nak nak banding wa naziru nah ai wa naziru ijaratiz zimmah tak gitu gitulah gini gini. Ai wa naziru ma fi ijarati zimmu. Gitu. Ai wa naziru ma ijarati azimmu. Ah, wa naziru ma fi barang wa naziru ma fi ijarati zimmu. Dan belum banding bagi-bagi yang ada pada akad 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 sewa pada zimmu tu tu. Ha, ka ini adalah ya kamas ai kamas kamas sabata. Seperti bahagia yang sabit lah ya ma fil fi salam ai fi ba'is fi ba'is salam pada bahasa punya bahasa lain supo tu pada bahagia apa sama-sama tangguh berlaku eh sama-sama tangguh berlaku tangguh apa hanya sebuah kepada salam tangguh ke bahagia apa tak bahagia duit bayar dah tapi tangguh bahagia tak tak tu lagi nanti esok ke lusa ke janji dia ha supo tu juga gapo dia akak sewa pada Zemo nak tang nak tangguh esok lusa pun tak apa situ. Sebab dua-dua tu tu orang panggil masa dalam kata hutan-hutan ini boleh-boleh menerimakan akan tangguh berlaku. Jadi kau melihat tu dah kamar tu supo tu pada bahagian apa tu tu? Pada bahagian sama-sama fit takjil. Supo tu ai fit takjil. Wal manafi'u ma'a ayaniha ma'adima ma'adomani al-mukri walau ba'dal qabdi wal manafi'u dan bermula segala manfaat manfaat jamak daripada manfaat ma'a'ayaniha manfaat ni guna area tempat duduk ke tu guna area tu manfaat dia hala kauni hal ka ada al manafi kainatan adalah ya ma'a ayaniha ay ma'a zatiha ayan di mana zat serta zatnya zat bagi al manafi manfaat tempat duduk lepas tu ayan kena kepada mutu tempat duduk kena kepada tempat duduk lepas tu rumah ila belaka tu ha manafi serta ayaniha ni khabar min domani al mukri tu kena ingat khabar. Kainun adalah ia, kainatun adalah ia min domani al-mukri. Daripada jaminnya bagi al-mukri. Daripada jaminnya bagi orang yang memberi sewa. Tu mana kita. Lagu mana? Daripada jaminnya bagi orang yang memberi sewa. Bagi-bagi hadiah dah. Tapi al-mukri dia, dia jamin. Tu lagu mana cara dia? Aibi makna. Infisahi al-ijarati. Bitalafi ayani al-manafi. Ha. Apa makna min damani al-mukri? Ai infisakhi. Nah, nak tafsir bima apa nak tafsir min damani dama damani al-mukri. Apa makna daman? Ai infisakhi. Ai min infisakhi al-ijarah lah makna gitu. Daripada terpasahlah oleh oleh sewa tu oleh akad sewa al ijarah ai akdi al ijarah ha terpasahnya yakni terbatanya akad sewa itu bitalafi ayani al manafi dengan ai bisa babi dengan sabar binasalah oleh segala ing bagi manfaat binasa mutu mutu mapuh rumah tu rusak kan no? Fabung jatuh masalah. Tu dia. Gepo bombing ke?
Orang panggil binasa dengan tak ada sekali lain tak. Nampak tak? Ha, ketika itu, kalulah motor tu punah. Kereta tu punah masalah. Punah dengan sendiri. Itu makna talafi. Kalau punah tu dengan sendiri, maka terpasahlah barang itu. Terpasah. Ha, hak kat sewa tu pasah. Ha, dia dia. Lepas tu, au itlafi al-mukri. Atau pada katanya, talafi. Ai bisa babi itlaf. Atau pada talafi. Tawanya dengan sahabat membinasalah oleh al-mukri. Idah fa' masdar kepada ma'fa'i hazar ka maf'u. Dengan sahabat membinasalah oleh mukri. Ai iyaha. Akan dia, akan a'yan al-manafi'. Mukri tu, tuai rumah tu. Dah ia membinasakan. Hal ini terpasahkan akan akak sewa. Bila terpasahkan, faya ruddu baqiyata al-ujrati haza. Bila terpasahkan, maka faya ruddu. Ay faya jibu an yarudda. Jaga tu. Maka wajiblah oleh bahawa maka faya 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 rudu ai faya jibu ala alal mukri ya an yarudda faya jibu alal mukri ai yarudda, maka wajiblah di atas mukri itu oleh bahawa memberilah ia mahata baliklah ia ya al mukri buh mana mahata balik hata balik itu baqiyata al ujrati akan hanya tinggal lagi daripada pengupah tu. Kalau misalnya dia bayar dah. Kalau dia bayar dah. Kenapa? Dia sewa motor. Sewa motor. Duh, tengah-tengah bawa. Tiba-tiba mapuh motor. Duit dia bayar dah. Nak bayar lalu pun boleh. Nak bayar lepas pada guna pun boleh. Sebab sewa ini ni, boleh. Tak ada masalah. Tak disyaratkan bayar lalu. Kalau misalnya dia bayar dah masalah. Kalau dia bayar dah. Sewa motor tu dalam sebulan. Dalam hasil buku lah. Hasil buku. Lepas tu, tengah-tengah bawa dalam cukup 15 hari. Tiba-tiba mapuh. Tiba-tiba mapuh. Mapuh tak kira. Mapuh sendiri ke. Atau al-mukri ke. Wak mapuh. Atau wak anak cucu dia ke wak mapuh. Tu mana ia wak mapuh belakang tu. Ia wak punah, wak usok. Maka ketika itu, duit hak bayar dah 1,000 tu kena bagi. Jadi hak 50 tu tak apalah. Hak 500 tak apalah. Sebab ia guna dah. Hak 500 lagi tu kalau misalnya muktari tu atau mustajib dia bayar dah kena hantar balik. 500 lagi tu. Itu mana gitu. Itu mana yaruddu baqiyata al-ujrati. Haza in kanat ijaratil ainilah. Haza kata ini mubtada. Ai ruddu al-baqiyah. Ai ruddu al-baqiyah tu kainun adalah ia hasilun atau hasil hasil ia in kana jika adalah ia ijarat ra'in. Jika adalah ia al-ijarah itu sewa tadi tu ialah ijarat ra'in ialah ijarat ra'in. Hal ini kenata balik hanya tinggal lagi. Tu dia. Habis. Kata pengupah. Kalau habis misalnya mukjir tu dia guna habis. Kena kati lah. Kati duit orang lain lah. Gitu ya. Itu dia. Amalau talifat. Gitu. Amalau talifat al-ainu. Au ta'ayyabat. Fi ijarati zimmatin. Fayajibu ibdaluha. Adapun jikalau binasalah oleh ing. Ing bagi manafaat. Ainul manafa' ing bagi manafa'. Binasa. Au ta'ayyanat atawa ayu au ta'ayyabat atawa jadi aib. Rusak. Tak binasa. Kita katanya ada luka ke masalah. Al-ainu tu luka. Duduk tengah-tengah bawa tiba-tiba cabut masalah. Tapi tak rusak. Tu luka saja jadi aib lah. Fi ijarati zimmatin.
Halah. Tak, tak betul pun, tak betul. Hah. Kata binasa ni atau jadi aib ni fi ijazati zimmah. Ai fi mas'alati akdi ijazati zimmah. Ai fi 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 mas'alati akdi ijazati zimmah. Pada masalah akad zimmah. Bukan akad ain dak. Hak tu lagu mana tu? Nah, wajib di atas siapa kena bercara. Kalau masalah ijazati zimmah. Ah, dia. Masalah kita sewa kereta dia lah. Dia bawa. Nampak tak? Dia bawa. Kita naik belakang. Lepas tiba-tiba rusak. Eh. Ataunya ada ada aib. Ada aib rusak ke masalah. Tapi tak punah. Cuma ada kaipe. Cabut tu. Tak, cabut. Cabut panah ke masalah. Cabut panah ke. Ada wanya. Gambar dia. Kuku kuda ke cabut ke masalah. Tak punah tak apa. Ha, gitu. Hatu faya jibu ibdaluha lah. Kena ingat tu. Wajiblah oleh ibdaluha. Wajiblah oleh ditukar akan dia. Wajib faya jibu ay faya jibu alal mukri. Maka wajiblah di atas al-mukri itu ibdaluha oleh ditukalkan akan dia akan al-aini allati talifat ilah akan dia akan al-aini allati talifat wajib kena tukar tukar nama yang lain. Nah, kita kita naik kereta satu orang okay. Naik kereta kita bing kereta tu okay. Naik tengah siapa tengah jalan duit bayar dah lah sebab zimmah. Lepas tu tiba-tiba rusak punah. Dia wajib kena tukar hal lain tu. Kena telefon lah masuk di kawang dia. Suruh ambil kereta hal lain. Ganti. Itu wajib tu. Dia dia wajib situ tu. Maknanya kalau tak ada buat lagu tu. Dosa tak boleh. Sebab zemoh. Nah, ada pun kalau kalau ain ijazatul ain tak apa. Kalau binasa cukup situ. Terpasah dah. Jadi terpasah lah ledah. Hak tinggal lagi kena raya, kena kena ganti duit. Gitu dah habis itu. Habis dah cukup. Wa yajuzu al ibdalu wa istinah mula dan haruslah oleh ditukarkan. Ai ibdalu al apa dia al ayan. Bi bil akhir tu. Dengan yang lain itu tu. Ha ma'a salat ma'a salamati minhum lah. Tukar-tukar itu tu serta selamat lah. Selamat-selamat itu tu minhuma daripada keduanya. Daripada keduanya birida muqtadin li anna al haqqa lahu. Tukar-tukar tu tapi ma'a salamatin. Apa dah? Serta selamat minhuma daripada keduanya al-mukri wal-muqtadi. Selamat daripada keduanya. Kalau tukar pun orang panggil ambil dengan kenderaan yang yang baguslah. Bukan yang yang teruk. Tak selamat dak. Mana maaf selamat. Ha tapi tukar ni kata kata ya juzu. Kata mana ya juzu tu. Kata ya juzu tu birida birida muqtadi lah. Dengan reda lah oleh muqtadi. Dengan reda oleh muktarin oleh orang yang sewa. Orang yang naik tu. Kena reda tak apa kalau selamat. Itu ya juzu. Tapi syarat kena reda. Tak reda tak boleh. No, kena ambil kereta orang lain jugalah. Habis. Nah, sebab dia bayar dah. Pisah carilah. Sebab apa? Ya juzu al ibdal birida birida muqtarin gitu ada birida lah li anna al haqq lahu kerana bahawa hak tu tu kain adalah yang lahu baginya al muqtari hak bagi dia sebab dia bayar dah. Ha nampak tu akama fil manhaj kata lagu tu tu kata ilah lagu tu wazal kata ta'lil wazal kata ta'lil kainun kama ma ay minal illa sahabatannya sahabatannya fil manhaj ai pada manhaj al manhajut tullab gitulah. Ilah sudah habis sudah cukup.
walau ba'dal qabdilah. Nanya dah. Ai walau kanatil manafi'. Ay walau kanatil manafi'u ma'a a'yaniha. Dan sekalipun jika adalah manafi' serta a'yan itu. Khabar. Qabdal qabdi. Kainatan adalah ia. Ay ba'dal qabdi. Kainatan adalah ia. Ba'dal qabdi. Ay qabdi al-muqtadi. Iyaha. Ba'dal qabdi. Ay qabdi al-muqtadi. Iyaha. Kemudian daripada qabak lah. Oleh terima akan dengan tangan lah oleh al-muqtadi iyaha akan dia akan al-manafi'ah ma'a ayaniha walaupun lepas daripada terima dah sekalipun tapi di dalam jaminnya bagi al-muqtadi akhirnya lah walaupun dia terima dah sekalipun tu dia walaupun duduk dah sekalipun tak ada masalah tu dia habis. Nak kena ingat. Eh. Ya sebab masuk dalam kata muktari ni tanya amano. Lah ni hari pelik lah ni. Kalau rumah rusak ke apa ambil duit ni. Duit al-muktari semua kat Mesir tu. Latih lagu ni. Baru rusak, rusak ni tak ada buat kali. Tapi bila rusak kan, ambil duit di orang yang sewa. Ambil duit di orang yang sewa. Tak kena jaga belaka tu. Tak kena jaga belaka. Tapi cak rumah kan, ambil orang yang duit sewa. Padahal rumah dia. Itu dia. Ni lah masalah lah ni. Habis. Fayadu al-muqtari alaiha yadu amanat itu tengok. Tengok malam tu. Ha, bila gitu kata pernah lah. Tak pernah lah pada katanya min di min domani al-mukri. Tak pernah situ tu. Tak pernah kata kata min min domani al-mukri. Dah lihat tu. Tafri'un ala kauniha di atas keadaannya al-manafi' min domani al-mukri. Ay wa iza kanat. Tengok dalil lalu. Wa iza kana apabila ada la ya al-manafi' ma'a ayaniha min domani al-mukri daripada jaminnya bagi al-mukri kali itu fayadu al-muqtari apa tak maka maka bunglo tangi bagi al-muqtari itu tu dia tengok dalam sikit lah kita hubung dalam sikit wa fihi jawabun amma yuqalu dan adalah padanya pada qawlihi fayadu al-muqtari jawabun amma yuqal jawab daripada bagi ai min al-i'tirad yukalu yang dikatakan. Kalau orang iktirak lah. Iktirak agak mana? Ini tempat yang iktirak. Kaifa takunu ba'dal qabdi min damamil mukri walhalu annahu tahta yadi al-muqtari. Nampak tak? Bitapa kesah. Itu mana kaifa. Bitapa kesah. Bitapa kau boleh. Bitapa kesah. Ilah belakang tu. Takunu adalah ya al-manafi' ba'dal qabdi dah. Kemudian daripada kau ba'lah oleh al-muqtari. Qabdi al-muqtari. Ha ialah min damani al-mukri khabar tu khabar aku. Kainatan adalah ia min damani al-mukri kok mana? Padahal al-manafi' muktadi tu dia khabar dah, dia duduk dah. Tiba-tiba masuk dalam kata jamin ni bagi al-mukri. Kalau rusak ke apa mukri lah dia kena cara. Wal halu annaha padahal bahwasanya al-manafi' tahtaya dia al-muktadi. Di bawah tangan, di bawah kereta. Hai bagi al-muqtadi. Ke mana situ? Lalu itulah wahal suruh jawab. Anna yadahu alaiha yadu amanat itu fakat. Yalah. Dan berhasillah jawabnya lagu ni. Sebagai nak hilangkan etirak. Anna yadahu. Bahawasanya tangannya. Nah, tangannya al-muqtadi itu. Alaiha di atasnya retoh di atasnya. Ya di mana retoh lah. Alaiha di atasnya al-manafi' itu ialah yadu amanah lah. Ialah tanya amanah. Retoh amanah. Fakat aiduna ghairiha. Ha, bila tanya amanah kak, makna kalau binasa dengan tak sengaja, maka mukri yang kena cakap. Di mana gitu?
Itu di mana jadi al-amanah. Nggak tahu. Itu istilah. Istilah di dalam hukum fiqh. Bila sebut kata tanya amanah, kalau punah dengan dengan sendiri mukri jago. Kalau punah dengan al-muqtari yang merusakkan, muqtari ayah kena jago. Gitu deh habis itu. Aduh. Fayadu al-muqtari alaiha di atas nyu. Tanya-tanya kata-kata. Alaiha di atas nyu. Ayani al-manafi. Ayani al-manafi. Iyalah. Iyadu amanatin lah. Tanya amanah. Sebab apa? Boleh kata iyadu amanah. Iz la yumkinu istifa'u haqqihi illa bi isbatil yadi alal ain. Kerana bahawasanya tak mungkin. Tak mungkinlah oleh mengambil sempurnakan akan haknya. Hak bagi al-muqtari. Tak mungkin oleh mengambil sempurnalah akan haknya. Hak bagi al-muqtari. Apa dia hak muqtari? Aywawa al-manafek. Itu hak muqtari, manafek. Bukan ayan. Bukan ayan. Tak mungkinlah oleh mengambil sempurnakan akan haknya al-muqtari. Itu dia. Malaikatnya hak mungkin mengambil hak illa bi isbatil yadi ala lain. Itu dia. Malaikat diisbatkan akan al yadi. Malaikat ditetapkan angkat tangan itu tu. Mana diletakkan angkat tangan ala lain di atas ain. Di atas ain. Nah. Itu dia di atas ain. Malaika diletakkan akar tangan itu di atas tangan. Ketika itulah baru apa tu? Illa bi isbat liyadi ay illa bi wadi'ha. Malaika diisbatkan makna diletakkan akan di al yadi itu alal aini di atas tangan. Ketika itulah masuk dalam katanya yadu amni amanah. Itu dia. Tapi kalau misalnya tak letak lagi tangih, mana tak ada guna lagi, tak masuk dalam kata yadul amanah lagi lah. Biasa lagi lah. Tak masuk dalam yadul amanah, yadul gapun tak lah. Itu doman, doman gapun tak ada, tak ada langsung. Tapi mana kalau diletakkan, mana sewa ke masalah, duduk dah masalah, situlah orang panggil yadul al-amanah. Gitulah oyaknya. Kalaulah kita katanya kalau dia tak ada duduk lagi, tak masuk lagi, tak masuk dalam yadu al-amanah lagi lah. Gitu ya. Fala yadmanu bila ta'adil lah. Bila gitu kak, tak pernah lah. Tak pernah yadu amanah. Tak pernah situ. Maka tak tak wajib. Fala yadmanu ay fala yajibu ala al-muqtari. An yadu amanah. Kita dah. Fala yadmanu ay fala yajibu ala ala al-muqtari. Fala yajibu ala al-muqtari an yadmana. Maka tak wajiblah di atas al-muqtari itu oleh bahawa jaminlah ia al-muqtari. Orang yang sewa tu. Itu tak wajib jamin bila binasa. Binasa dengan sendirilah. Tak wajib jamin itu tu bila tak adillah. Dengan ketiada zalim. Dengan tak ada zalim, dengan tak ada binasa tak. Tapi kalau dengan zalim, dengan membinasa lah oleh al-muqtari, wajib kena jamin. Wajib kena jamin tu. Gitu deh. Habis. Tengok dalil sikit dia katanya. Qauluhu bila tak adin, yu'lamu minhu annahu la damana ala ajirin lihifzi hanutin. Masalah. Iza ukhiza ghayruhu ma fihi fala yadmanul fala yadmanuhu apa dia qat'an li adami taksirihi. Dimaklumkan minhu daripadanya daripada qawlihi bila ta'antin tu annahu akan bahawasanya al-harashana
la domana ala ajirin juga tu. Tidak jenis doman juga, tak jenis ganti juga ala ajirin di atas orang yang memberi sewa. Tak kena tak tak orang tak wajib jamin juga tu. Tak wajib cara juga tu. Kalau binasa tu. Tu dia. Li hifzi hanutin. Waponyo. Nah, dia sewa tu. Dia sewa maknanya sebab ke apa? Boleh kata tak, tak wajib tamai. Nah, li hifzi hanutin masalah. Kerana jagakan akan kedah. Masalah lah kata hanut masalah. Kedah tu hanut kedah jual. Kita jual ni tak wajib jawab, tak wajib tamai lah. Maknanya kalau binasa barang tu tu binasa barang ke atau hilang ke tak wajib tamai dalil aku pun lagi tak apa tu. Tu katanya lada mana lah, kata pada lada mana iza akhaza ghairuhu ma fihi, apabila mengambil lah oleh yang lain daripadanya al ajir, eh yang lain pada ajir tu ambil tu ma akan bagi fiha ai kana ya adalah kana ya adalah ima fiha di dalamnya al hanut. Bila lah ada orang ambil barang dalam hanut, hak ni tak wajib tamai lah, tak wajib tamai barang hak bio barang hak tu orang mustajir. Mustajir ia sewa rumah bagi mujir, sewa ni untuk awak nego, tiba-tiba ada orang lain ambil barang yo, ha tu eh ha belalak ajir tak wajib jamin. Tu dia. Tak wajib jamin. Ha, nampak tu. Sebab orang lain ambil, bukan dia ambil dak situ. Nampak tu. Gitu eh. Walaupun kedah mujid sekalipun. Ha tu fala yadmanuhu. Apa dia? Qata'an. Apa dia? Tak penting lah, tak penting. Tak penting ada tak? La domana lah. Maka tak wajib nah, domain lah iyo. Ya al-mujir akan dia. Tak wajib domain lah iyo. Al-mujir akan dia. Akan ma akhazahu ghairuhu. Ma akhazahu ghairuhu. Itu tak wajib amin. Afakan aibi. Apa dia? Kata'an aibila khilafin. Dengan tak ada khilaf. Semua ulama yang mengatakan tak wajib tahu yang berlaku lah. Itu maknanya bila bagi hilang, mustajid dia sewa rumah bagi al-ajir. Dia sewa untuk menego. Tak bagi jual bagi locek. Tiba-tiba hilang bagi itu tu. Padahal mujid dia tak ada mik kali. Orang lain mik. Maka tak wajib mujid itu dia jaminkan. Nak bayar ke apa tak boleh. Tak wajib lah situ tu. Sebab apa? La yadmanuhu. Li adami taksirihi lah. Kerana tidak salahnya al-ajir tu. Ianya al-ajir. Tak salah. Ajir atau mujir. Satu lah tu. Ha, tak pernah lah. Tak pernah. Fahuwa maka itu al-ajir bimang zilat haris sikkah. Suri qobak du buyutiha. Qobak ka inun adalah ya dengan menapati orang yang jaga haris. Harisi sikkatan. Abi hari sisik katin. Orang menjaga kan akan jalan lah. So di kobak du buyu tu ya. Yang dicurikan akan setengah daripada rumahnya. Dicurikan. Akan setengah daripada mana setengah barang yang ada dalam rumahnya. Rumah bagi asikah ni ni. Ha, apabila barang hilang. Orang ni dia jaga jalan dia. Bukan jaga rumah. Dia jaga jalan. Jaga jalan tu. Ha, sebab tu lah. Habis itu. Cukup. Inta afadahu mira. Okay. Kan nakhlati allati tustara samaratuha. Banding tu banding. Wa naziru zalika. Ay. Wa naziru zalika tu. Ay kauni yadi al-muqtari alaiha yada amanatin. Wa naziru zalika. Gapo. Ay kauni. Yadi al-muqtari alaiha yada amanatin. Ada. Ha, bandingnya ialah kainun adalah ya kan nakhlati. Seperti nakhlah. Pokok tamar.
pokok tamar mana? Nakhlah pokok tamar. Allati tushtara samaratuha. Hal yang dibelikan akan buahnya, buah bagi an-nakhlah. Nah. Itu dia. Hal yang dibelikan akan buahnya, buah bagi an-nakhlah. Itu dia. Bagaimana? Ha, tengok dalam sikit. Qauluhu kan-nakhlah tu murtabitun biqaulihi fayadu al-muqtadi. Ha, mana banding lah. Tak banding situ. Ai kama anna yada al-mushtari ala nakhlati al-mazkurati ya yadu amanatin. Itulah. Ha, bandingnya seperti bahawa tangi bagi al-mushtari. Nah, orang beli. Orang beli-beli itu tu. Apa yang tangi? Reta-reta. Alang kata mati hati tu. Reta-reta tu ala nakhli al-mazkurati. Di atas pokok. Hak yang disebut akan dia. Akan an-nakhlah tu. Ha, iyalah. Yada. Iyalah yada. Iyalah yadu amanatin. Iyalah. Ha, tanya amanu. Seperti juga. Ha, kena ingat di sini ni orang panggil. Tushtara samara tuha tu takdir sikit tu. Aik ala nakhlati. Qabla buduwi. Qabla buduwi solah. Qabla buduwi solah. Jaga tu takdir sikit tu. Sama roh tuha tu tu. Ai ala nakhlati. Qabla buduwi solah. Halah. Sama roh ni hapa dia kata. Apa? Ala ni hapa dia sama roh. Halakau ni hal ka'de'enyo sama roh tiha. Kainatan adalah ia. Ala nakhlati di atas pokok tamah. Pokok tamah tu tu. Tu dia. Qabla. Qabla buduwi solah. Samarah ni ha, ha pada samarah ni. Hal ka ada samarah tu kainan ada kainatan ada la qabla budu bisalah. Tu dia belum daripada belum daripada apa? Belum daripada nyata beka. Belum daripada nyata nyata beka. Tak ada beka lagi tu putih lagi. Dia beli dah. Tu. Dah dia beli dah. Maka maklumlah apabila beli tak mekar lagi, golek-goleknya orang tak ada ambil lagi. Tu. Nah, kemudian buah pokok tu tu duduk dalam kereta bagi al-mustari. Mana kita? Bilalah buah tu, bila pokok tu duduk dalam kereta mustari sebab buah tu buah mustari sebab dia beli dah. Maka di situ kalau punuh. Punuhnya pokok itu dengan tak ada sekelain lah, tak ada sekelain daripada mustari, maka tak wajib jamin, tak wajib bayar. Itu dia. Tapi kalaulah mustari tu dia dia potong, dia kerak, hak tu kena bayar duit lah. Kena bayar. Itu orang panggil banding tu pada bahagian apa? Sama-sama tanya amanah berlaku. Itu mana dah gitu. Itu kan naklah tu. Supaya tu ai fi yadil amanah. Fi yadil al amanah berlaku. Habis itu. Sebab apa dengan Abdallah cakap apa tu? Apa yadil amanah? Sebab apa yadil amanah tu? Iz la yumkinu qabdu al-asamarah bidunihi. Kerana tak mungkinlah oleh muqabak asamarah bidunihi. Dengan ketiadaannya. Dengan ketiadaannya al-yadi al-nakhlah. Bidunihi dengan ketiadaannya retah di atas pokok tamar je tak boleh. Nak qabak tak boleh. Nampak tak? Orang main kobak akan buah dengan ketiadaan retoh di atas pokok tamar tak boleh. Sambil tu ketika itu duduk dalam apa dia? Apa tu nak apa nak pokok nak kobak kan nak ambil buah dengan ketiadaan retoh di atas pokok tamar tak boleh. Maka dalam retoh itulah orang panggil masuk dalam kata jadi amanah. Gitu. Fala tadmanu. Fala tudmanu bila ta'addin. Maka tidak boleh dijamin akan dia akan an-nakhlah bila ta'adil dengan ketiadaan melampaui daripada ai minal mustari hatil tak boleh tahu malah bila ya rusak punah dengan sendiri maka belalak mustari itu tak wajib tahu meh tak wajib tahu meh kalau dengan sekalian dia tak boleh tak tahu meh gitu dah habis itu. Bi khilafi zarbi al-mabai' al-ain tu. Ini khabar bagi pada masa. Mana wazalika al-manafi' ma'a'yaniha. Wazalika al-manafi' ma'a'yaniha ni.
kainatun kainun mana kainun adalah ia bikhilafi zarfi al-mabi' bersalah bagi bekas saya bagi bagi hak dijual mabek bagi dijual tak kira lah jual gapo tu tu lepas tu bekas saya dia kotak dia ke okay. Atawanya kacau dia ke okay. Dia jual-jual gula ke okay. Dia jual gula lepas tu gelah dia makuk dia ke okay. Tu mana zarfi tu lain tu tu lain tu tu hu awak tak pernah sikit ai fayad manu al mustari ai fayad manu al mustari iza talifat iza talifa tarafu al mabe iza ta iza tal iza talifa zarfu al mabe li annahu ilakh li annahu ilakh maka wajib kena domelah iyo wajib kena rabilah oleh al mustari. Bila wajib kena ramai tu, wajib kena rata tu tu. Bila rusak. Eh, iza talifa apabila. Iza talifa zarfu al-mabi'. Apabila rusak lah oleh. Orang panggil oleh bekas saya bagi. Suatu hari dijual tu. Kalau rusak. Dia beli beli gula. Tiba-tiba jatuh. Pecah. Tu dia. Hari ni kena tu. Walaupun tak kena pun kena bayar tu. Bekas tak boleh bekas tu. Bukan masuk dalam kata tangi amanah dak situ. Tu dia. Sebab ke apa? Kita tahu memang mustah ni. Ini ilah-ilah ada sebab tu mazulah ni. Li'annahu ni ilah hak kita tak tadi. Ya demam tu. Li'annahu kerana bahawasanya al-mustari. Akhazahu limanfaati nafsih. Mengambilah iyo. Ya al-mustari. Hu akan dia akan zarbah al-mabek. Linaf'i nafsih. Kerana manfaat bagi dirinya diri bagi al-mustari manfaat diri dia sabit tak boleh wala darurata liqabdi al-mabi' fihi padahal tidak jenis darurah tak bersangat tak berhajat gapo ila qabdi al-mabi' dawak kepada memungkinkan akan mabek tu fihi padanya pada azurfi tu tu kalau nak bubuh dalam dalam plastik boleh tak tak camping lah nak guna bekas tu tu nak bubuh dalam lain boleh. Tiba-tiba jatuh. Ini kena bayar. Kena bayar lah. Itu dia. Tak boleh buat senyap-senyap. Tak boleh. Sebab tak camping kali. Bekas ni tak camping. Gapa makuk. Boleh dalam jabir mesti boleh. Gitu deh. Habis. Cukuplah. Cukup dulu. Habis itu. Babu al-ariyati. Wallahu'ala.